5 Jun 2013, Pengerusi Jemaah Pemantu Sultan Kedah, Datuk Seri Utama Tan Seri Tunku Anwar Sultan Badrilisyah berkenan mengurniakan tauliah pelantikan kepada setiausaha dan pegawai kewangan Kerajaan Negeri Kedah yang baru di Istana Anak Bukit Alustar. Yang Berhormat Datuk Wira Haji Mamat Puat bin Haji Mamat Ali telah diperkenan menggantikan Datuk Suraja Setia Datuk Paduka Haji Rasli bin Basir sebagai setiausaha kewangan Kerajaan Negeri Kedah. Manakala Yang Berhormat Datuk Haji Khazali bin Haji Tin dilantik sebagai pegawai kewangan Kerajaan Negeri Kedah mengisi kekosongan yang ditinggalkan Datuk Mamat Puat. Berbekalkan ijazah sarjana muda sains kemasyarakatan, Yang Berhormat Datuk Wira Haji Mamat Puat bin Haji Mamat Ali memulakan kerjaya sebagai pegawai tadbir Negeri Kedah pada tahun 1978. Datuk Mamat Puat pernah memegang jawatan-jawatan penting dalam pentadbiran negeri seperti Penolong Pegawai Daerah, Penolong Setiausaha Kerajaan, Ketua Penolong Setiausaha Kerajaan, Unit Kerajaan Tempatan, Pentadbir Tanah Daerah, Timbalan Pengarah UPEN, Timbalan Pengurus Besar LADA, Yang Dipertua Majlis Perbandaran, Pegawai Daerah, Ketua Pegawai Eksekutif Kedah Investment Center, KIC, dan Pegawai Kewangan Kerajaan Negeri Kedah Darul Aman. Datuk Haji Khazali bin Haji Tin menyandang pelbagai jawatan di merata tempat dan institusi, menimba bermacam ilmu dan pengalaman sehinggalah beliau dilantik sebagai Timbalan Setiausaha Kerajaan Unit Pembangunan pada 2011. Gandingan Datuk Mamat Puat dan Datuk Khazali pastinya akan merancakkan lagi pembangunan negeri dan terus cemerlang memberikan perkhidmatan terbaik kepada seluruh rakyat Kedah Darul Aman.